guys. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, hari ni kita nak buat video haul daripada kedai Eco Shop. Yang ni kita ada barang kali ni ialah barang campur-campur, barang DIY, barang hiasan rumah, barang kegunaan. Semua ada. Okay, kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan like dan subscribe. Okay, without further ado, let's move on to our video. Okay, first barang yang kita beli daripada kedai ikut ialah benda ni, pewangi pakaian. Ni pewangi pakaian ni bau dia lavender, dia tulis kat sini purple lavender. Ni saya nak bau dia. Bau dia sedap macam bau softline. Kalau okay, pewangi ni dia macam boleh tekan kat sini. Tekan, tekan supaya boleh buka and korang boleh sembuh. Okay. Wangi gila bau dia. Tersuka yang ni satu. Dia tulis kat sini, dia tulis pewangi pakaian menyegarkan pakaian kamu. Ya, yeah, dia tulis kamu dengan bau yang segar dan wangi. Jauhi dari kanak-kanak, jangan terkena mata. Cuci dengan banyak air jika terkena mata. Okay, kat sini korang boleh sembuh dekat tudung, baju seluar, katil, tilam, helmet. Helmet kan biasa bau kan, kepam kan. Sesuai yang dia cakap. Cushion kereta, kasut, sofa, langsir, kapet. Okay, macam-macam kegunaan dia, tak semestinya pakaian je. Okay, okay, ni ialah barang pertama. Next ialah sabun. Ni ialah sabun untuk baby. Ni liquid cleanser, baby accessories and vegetables. Kalau korang dapat sebotol susu ke, mainan dia ke, boleh guna benda ni. Kita tak sure boleh basuh sabun ke. Ini basuh sabun. Boleh basuh sayur ke guna benda ni. Okay, dalam ni ada 300ml. Sini tulis. Okay, dia tulis kat sini jenama baby boo. Made from plant-based ingredients. Direction of use for washing baby accessories, feeding bottles, teat pacifier, toys. Okay, ni adalah satu. Kita belum try lagi macam mana. Tapi kita nak try bau. Bau dia sangat wangi. Serius. Kita ada beli sebelum ni yang jenama Fifi. Fifi kot. Harga dia RM9 something. Yang ni RM2 je guys. RM2 10 sen dapat 30ml. Yang tu RM9 lebih. Lebih kurang macam ni je botol dia. Sama-sama. Harga dia berbeza. Okay, next item. Okay, next item yang kita beli ialah tikar mengkuang ni. Ataupun kapeta, tak tahulah. Tapi laki kita cakap tikar kubur. Dia kata tikar kubur. Ya Allah, orang pergi kubur ke bawa tikar ni. Okay, ni kita bukan nak guna tikar ni. Sebenarnya kita nak guna untuk DIY. So dia besar tau sebenarnya. Hari tu kita pernah beli untuk pergi piknik. And dia boleh duduk dalam dua orang lah. Dua orang. Sebab dia kecil kan. Tapi dia panjang guys. Panjang. Ni. Oh, panjang. Kita rasa dalam 2 meter benda ni. Ada tulis pula berapa-berapa meter. Tapi dia kita rasa 2 meter. Panjang gila kan. Kalau korang nak pergi kubur kan, bolehlah bawa ni. Okay, next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah benda ni. Ni barang hiasan. Okay, ni ialah kain bulu-bulu, corak petak, corak bentuk petak. Jadi kain dia gila tebal tau. Tebal. And hari tu kita beli daripada Eco ialah kain bulu-bulu ni. Okay, ni kain dia sangat tebal tau. Kita tengok hari tu ada 3 warna. Warna pink, warna cream dengan warna putih. Tapi kita ambil warna pink. And bentuk dia bentuk segi 4. Okay, ni tengok. Dan harga dia RM2.10 untuk sebesar ni. Sangat baik lah kalau korang nak beli. Okay, kita kan macam kalau korang nak ambil gambar kan, nak jadi backdrop ke, ataupun kalau korang nak hias korang punya rak ke, semua boleh. Okay, guna benda ni. Okay, next barang yang kita beli daripada Eco ialah kain ni. Kain lap ni flamingo punya. Cantik kan? Cantik gila. Flamingo. Hari tu kita ada beli dah 2. Sebab kain dia sangat lembut. Kita buat ni macam sapu tangan untuk Sofia. Kita buat untuk sapu tangan dia kan. Lap apa yang macam muntah dia ke apa kan. Sangat sesuai sebab kain dia lembut gila. Okay. Next barang ialah car punya ni. Window sunshade. Yang ni RM2.10. Dalam ni ada 2. Wow, ada dua RM2.10.
tu dah ada, tapi warna kelabu, dia macam tak tutup sangat cahaya matahari tu. So macam Sofia dalam kereta tu agak panas. So kita beli yang warna hitam kat sini. Dia ada dua. Yang ni pun macam kita rasa macam dia tak boleh nak tutup sepenuhnya sun tu, sebab dia macam jarang kan kat sini kan. Tapi okey lah, daripada tak tutup langsung, better tutup sikit. Okey, ni ada, dia ada punya suction cup ni, ada dua. Untuk dua lah kan. So korang just masukkan je kat sini kan. Senang je masukkan dekat lubang ni. So korang boleh tampai dekat korang punya kereta. Okey, ni next barang lagi kita beli ialah bekas ni, bekas Tupperware ni. Yang ni dia punya food storage reusable and microwave punya freezer safe. Kalau kita beli benda ni sebab kita nak letak dalam peti kan. Kalau korang beli ayam banyak kan, korang nak asingkan satu bekas ni untuk sekali masak. So sesuai lah untuk kegunaan freezer. Sebab apa tau, kalau korang beli ayam banyak, korang letak sekali, lepas tu korang nak masak, korang keluarkan semua. Tapi nak masak sikit, lepas tu korang bekukan lagi, lama-lama ayam tu boleh rosak. So kita recommend kalau korang nak ayam korang tu tahan lama, korang kena letak dalam bekas yang asing-asing. So sekali masak, sekali je towing dia. Okay, ni dia bekas dia. Ada, kita perasan hari tu warna kuning je tutup dia. Yang kalau macam warna jenis tu dah biasa kan, normal. Tapi yang ni dia cantik sikit lah, warna kuning. Okay, next item yang kita beli dekat Ikut ialah benda ni. Kita tak tahu apa benda dia, benda ni panggil. Tapi dia untuk macam tak nak bagi rambut tu ke depan ke apa kan. Kita pakai benda ni. Tapi kalau korang jenis yang macam free hair ke apa kan, ni macam cantik lah untuk korang pakai yes, korang punya kepala, rambut ke apa kan. Tapi kita kegunaan kat rumah, kita macam serabut rambut ni. So kita ni je. So dia melekat kat atas lah, dia tak jatuh-jatuh kat muka kan. Ni yang ni. Next item ialah barang DIY. Kita beli ni, ialah apa, roda. Roda ni kita beli dua hari tu. Satu kita dah pakai untuk buat storage untuk DIY punya Sofia punya box, storage box. So tinggal satu je lagi yang belum guna. Ni dia. Satu ni RM2.10. Ada empat kegunaan untuk satu lah. Okay, satu DIY tu kena guna empat biasanya. Okay, normal lah. Okay, next item yang kita beli ialah barang DIY juga ni. Protective strip. Dia untuk kita tampai dekat hujung-hujung meja ke kerusi ke yang tajam bucu tu kan. Korang tampai ni sebab dia bentuk foam. So dia macam bagi impact yang kurang lah. Okay, ni dia ada contoh dia tu guna. Tapi kita tak plan nak letak benda ni sebagai protective pun. Tapi kita tengok macam mana, sebab dia warna biru tau. Kita ingat tau warna putih, tapi warna putih ni sebenarnya double sided tape. Okay, kita baru perasan. Okay lah, tak apa. Okay, seterusnya yang kita beli ialah simen. Oh, kita baru perasan dekat kedai RM2 ada jual simen guys. Sebelum ni kita tak pernah nampak. Ni first time kita nampak ada jual simen. Simen je. Dalam ni ada dalam ni ada 2.5 kg. So banyaklah juga. Kalau nak buat DIY ni cukup sangat lah. Kalau korang nak buat rumah tu, better beli yang bag besar tu. Okay, next item kita beli daripada Eco Shop ialah bag ni, bag guni ni. Ha, tengok ni, cantik gila. Besar, RM2.10. Dia tulis kat sini, grow through what you go through. Dia ada banyak gila corak and kita suka yang ni sebab dia warna pink tu je. Okay, lagi selain daripada tu, next item yang kita beli ialah barang hiasan ialah ni. Guys, RM2.10. Cantik gila kan? Hari tu kita perasan dekat Daiso RM5 lebih. Tapi besar sikit lah. Tapi ni kecil sikit. Tapi harga dia jauh beza. RM5.9 dengan RM2.10 kan. Korang boleh dapat. Kalau korang nak besar, korang belilah banyak. And sambung pakai cable tie ke apa kan. Dah besar. Harga dia baru RM4.2. Okay, ni sangat comel. Kita perasan satu ni jelas, kita ambil lah satu. Okay, next item yang kita beli lagi daripada Eco ialah benda ni. Comel gila kan? Ni apa, cekak rambut yang unicorn punya. Dalam ni dia ada dua guys. Dia ada dua.
Dan so kumil gila. Kita pernah tengok ni dekat Shopee and harga dia RM2 lebih satu. Yang ni RM2 lebih. Sangat sangat baloi. Tapi kita tak sure kita nak buat apa benda ni. Sebab dia dua tau. Kalau boleh satu pun lain-lain corak pun kira dah okey kan. Ni dua-dua tapi dua corak yang sama. Bentuk yang sama. Okey. Next item ialah pewangi kereta ni. Kau perlu tengok kan, comel gila. Ya Allah, bunny. Tengok ni. Bunny. And dia ada lagi corak lain. Kita tak ingat koala ke apa tak. Sebelum ni kita tak pernah nampak yang ni. Kita just nampak pewangi kereta yang biasanya. Tapi ni comel gila, kita tak boleh nak tolak. Kita kena ambil. Kita kena and harga dia pun sangat berbaloi untuk RM2.10 eh. Kita belum try lagi bau dia macam mana and dia tak ada gunting pun. Kita nak gunting kena gunting. Dan kita belum try lagi. Nanti kita dah try kita akan bagi tahu macam mana okey ke tak kan dekat bahagian komen, okey? Next item yang kita beli daripada Eco ialah cermin ni guys. Cermin kitchen, cermin yang ya Allah, comelnya. Tengok eh. Alah, dia tampal pula kan. Sebab kita tak minta plastic bag. So, dia tampal setiap barang tu satu. Satulah. So, ni dia. Kita buka. Comel gila. Ya Allah, RM2.10. Cactus, bintang, apa semua. And dalam dia ada dua cermin. Comel kan? Tengok ni, macam kitchen. So, comel. Kita tak tahu kita nak guna ni untuk apa. Tapi sebab kan dia comel, kita beli jugalah. Okay, next item yang kita beli ialah benda ni. Nampak tak? Korang tahu tak apa benda ni kan? Kita rasa benda ni ialah tali pinggang. Kita tak boleh nak tolak sebab benda ni sangat comel. Korang kalau pakai jenis yang pakai tali pinggang, korang patut beli kot yang macam ni. Comel gila guys. RM2.10. So banyak nanti kita pakai. Rasa nanti kita tunjuk kat korang, okay? Tali pinggang. Betul, memang tali pinggang ni. So dia ada kat sini, dia ada cangkuk. So kalau korang kurus, korang boleh cangkuk ujung lah. Kan macam ni. Cantik gitu. Okay, next. And this is the last item untuk shopping kali ni daripada Eco Shop ialah cereng. Dream Catcher guys. Dream Catcher ada jual dekat Eco. Ya Allah, hari tu kita tengok ada sikit je warna turquoise and yang lain ni warna purple. Kita tak sure sebelum ni ada warna apa lagi sebab nampak macam kosong rak tu. So maybe dah banyak habis and kita lamban. So, ya Allah, comel gila guys. Yo, kenapa kita buka kat atas sedangkan kat bawah boleh buka. Ya Allah. Kan kalau biasa kalau korang tengok Dream Catcher yang sebesar ni biasanya harga dia RM10 guys. RM10, RM8 tak lari lah. Tapi ni RM2.10 je. Ha, comel je. Korang boleh sangkut dekat kereta guys. Comel. Okay, tu sahaja haul kita untuk kali ni daripada Eco. Kalau korang suka Eco punya haul, shopping haul, apa-apa shopping ataupun korang nak request shopping dari kedai mana, bagi tahu, just let me know. So, jangan lupa untuk subscribe and like this video. Okay, see you guys next time in my next video. Bye!